Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika Ya Arhamar Rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad pesuruh Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar murid-murid tahun 6? Saya doakan agar semua sentiasa berada dalam rahmat dan kasih sayang Allah. InsyaAllah hari ini kita akan terus sambung pelajaran Tauhid kita. Bab Asma'ul Husna Allah ataupun nama-nama Allah yang indah. Yang keberapa? Yang ke-93. Apakah maksud Allah An-Nur? An-Nur, yang maha bercahaya. An-Nur, yang maha bercahaya. An-Nur, yang maha bercahaya. An-Nur, yang maha bercahaya. An-Nur bererti Allah yang maha bercahaya kepada sesuatu. Allah maha pemberi cahaya. Allah memberi cahaya kepada alam ini dengan cahaya petunjuk kepada penghuninya, langit dan bumi. Allah memberi cahaya. Adakah bermaksud Allah memberi cahaya, Allah memberi kita semua matahari supaya matahari itu menerangi bumi. Allah memberi kita nur, Allah memberi kita cahaya dekat bulan. Dari bulan pun ada cahaya. Kadang-kadang kita boleh melihat dengan cahaya bulan itu walaupun malam itu gelap. Okey, nur yang sebenar-benarnya yang dimaksudkan ialah yang maha memberi cahaya petunjuk. Okey, sekiranya Allah tidak memberi cahaya petunjuk ataupun pedoman kepada kita, sekiranya Allah tidak mengutuskan para rasul dan para nabi, bagaimana mungkin kita hidup dengan cara yang baik di muka bumi ini? Sekiranya Allah tidak mengutuskan kepada kita nur, sekiranya Allah tidak mengutuskan kepada kita cahaya, sekiranya Allah tidak mengutuskan kepada kita rasul, bagaimana mungkin kita hidup dengan cara hidup Islam? Allahu nur samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al-misbahu ka'annahu kawkabun durri. Allah yang maha menerangi langit dan bumi. Bandingan nur petunjuk Allah adalah sebagai sebuah mishkat yang berisi sebuah lampu. Dia seumpama lantera mungkin ya. I'm not very sure. Mishkat yang berisi sebuah lampu. Tanglong. Tanglong, dalam tu ada api. Tanglong. Macam itulah. Baik. Allah menerangi langit dan bumi dengan cara memutuskan para malaikat untuk menyampaikan wahyu kepada para nabi. Para malaikat actually memutuskan malaikat Jibril menyampaikan wahyu. Baik, kemudian para nabi menyinari alam seluruhnya dengan ilmu yang diajarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui perantara malaikat Jibril alaihissalam. Dan kemudian apabila kita hidup dengan cara hidup Islam, secara automatik kita telah pun memberi cahaya kepada alam ini. Cahaya ini bukanlah suatu cahaya yang dilihat, tapi cahaya ini adalah suatu cahaya yang dirasai.
Baiklah, Asmaul Husna Allah yang seterusnya ialah Al-Hadi, yang maha memberi petunjuk. An-Nur gandingannya dengan Al-Hadi. Al-Hadi berarti Allah yang maha memberi petunjuk. Allah maha memberi petunjuk, yakni hidayah. Allah Subhanahu Wa Taala sahaja yang memberi petunjuk kepada hamba-hambanya yang dikehendakinya. Wa yadhiqu sadri wa la yanṭaliqu lisani fa arsil ila Harun. Okey, saya tidak sure ayat Quran ni dia mau cakap yang atas ke yang bawah. Tapi yang sebenarnya terjemahan ni salah ya. Ini adalah ayat Quran di mana Nabi Musa AS bercakap dengan Allah ketika Allah memerintahkan Nabi Musa AS untuk menyampaikan dakwah kepada Fir'aun. Jadi kita semua tahu Fir'aun tu jahat. Okay, Fir'aun tu mau bunuh Nabi Musa masa kecil. Dan kemudian apabila Nabi Musa AS Allah perintahkan Nabi Musa AS untuk berdakwah, untuk menyampaikan Islam kepada kepada Fir'aun. Nabi Musa AS cakap apa? Wa yadhiqu sadri. Sempit dadaku. Maksud sempit dada tu bukannya dada Nabi Musa AS tu menyempit. Maksudnya sesak jiwa raganya, dia rasa macam susah hati. Dia tak mampu. Dia rasa dia tak mampu berdakwah kepada Fir'aun yang terkenal dengan kekejamannya dan suka membunuh orang. Jadi dia susah hati. Nabi Musa susah hati. Dia beritahu Allah, yadhiqu sadri, sempit dadaku. Aku nak sanggup, nak kuat. Tidak kuat untuk berhadapan dengan Fir'aun. Wala yang taliku lisani. Sudahlah, aku nak berapa fasih kan kalau menyebutkan. Kalau kita mau sebut Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terimalah Islam. Contoh, kalau mau bercakap dengan Fir'aun, raja yang hebatlah konon dan kejam, Nabi Musa tak mampu. Nabi Musa tak kuat. Sebab Nabi Musa tidak boleh bertutur dengan baik. Masa kecil, Nabi Musa mesti dan wajar dibunuh. Ketika Nabi Musa AS masih lagi seorang bayi, Nabi Musa ni sangat kuat ya murid-murid. Kekuatan Nabi Musa tu boleh menyamai kekuatan 40 laki-laki. Okey, zaman dahulu ada satu perigi tempat mengasih minum binatang ternakan. Selepas semua binatang ternakan sudah minum daripada perigi itu, daripada kawasan pengairan itu, okey, telaga ataupun perigi itu akan ditutup semula. Penutupnya itu tidak boleh ditutup oleh satu laki-laki. Paling kurang mesti ada 40 laki-laki yang diperlukan ataupun kekuatan yang diperlukan untuk menutup tempat tu lah, untuk menutup tempat, untuk lock balik tempat tu. Dan apa yang terjadi? Nabi Musa AS punya kekuatan ni, Nabi Musa boleh unlock balik tempat tu hanya dengan kekuatan Nabi Musa satu orangnya sahaja. Itu kekuatan Nabi Musa AS. Okey, kamu pernah jumpa baby? Pernah jumpa adik kamu lah yang masih lagi baby? Kalau baby ni, masa Nabi Allah Musa kecil lagi, masih lagi baby, kan Fir'aun main lah juga dengan Nabi Musa kan. Timang-timang. Apa yang berlaku? Nabi Musa main ni, janggut Fir'aun ni, sampai tercabut. Jadi Fir'aun marah dan mahu membunuh Nabi Musa AS. Tetapi apa bilang Asiyah?
isteri kepada Fir'aun, janganlah, jangan bunuh budak ni, dia masih kecil lagi, dia tidak tahu apa-apa. Tapi Fir'aun mau bunuh juga. Fir'aun mau bunuh juga Nabi Musa alaihissalam. Dia bilang Asia apa? Okey. Budak ni dia tidak tahu apa-apa. Tak percaya. Cuba suruh dia pilih antara yang satu ada bara api, yang satu ada buah ke ya? Tak ingat saya. Maksudnya Nabi Musa nyaris dibunuh sekiranya Nabi Musa memilih makanan. Tetapi Nabi Musa mengambil bara api, malaikat tolak tangan Nabi Musa. Nabi Musa kan pintar. Sepatutnya Nabi Musa ambil buah dan makan buah. Tetapi Nabi Musa ketika mau mengambil buah, malaikat tolak tangan Nabi Musa supaya mengambil bara api dan memakan bara api. Okey? Sebab Fir'aun tengah marah, betul ni. Fir'aun betul-betul tengah marah. Sekiranya Nabi Musa mengambil buah-buahan itu dan memakannya, nescaya Nabi Musa akan dibunuh. Sebab Nabi Musa masih lagi seorang bayi yang kecil. Tetapi Nabi Musa sudah bijak. Nabi Musa bijak. Kalau Nabi Musa terserlah kebijakannya ketika itu, nescaya Nabi Musa akan dibunuh oleh Fir'aun. Tetapi apabila Nabi Musa ditolak tangannya dan mengambil bara api, seterusnya memakan bara api itu, Fir'aun tidak jadi mau bunuh Nabi Musa sebab sangkanya Nabi Musa ni, boleh consider lagi lah. Sebab Nabi Musa memilih untuk memakan bara api dan bukannya buah-buahan tersebut. Sedangkan sebenarnya Nabi Musa ditolak tangannya dengan izin Allah, ya, dan memakan bara api. Apa yang terjadi kepada Nabi Musa? Kerana Nabi Musa telah memakan bara api. Kamu pernah main api, pernah main kayu yang panas-panas tu dimakan. Baik. Apa yang terjadi kepada Nabi Musa yang memakan bara api tersebut? La yantaliqu lisani. Nabi Musa tidak dapat menyebut dengan baik sehinggalah Nabi Musa dewasa. Nabi Musa tidak dapat menyebut dengan baik sehinggalah Nabi Musa dewasa. Jadi apabila Allah memerintahkan Nabi Musa alaihissalam supaya berdakwah kepada Fir'aun, Nabi Musa susah hati, sempit dadanya dia rasa, macam tak dapat dia bernafas. Bukan, dia Nabi Musa susah hati lah ya. Yang di sini Nabi Musa susah hati. La yantaliqu lisani, sudahlah tak lagi fasih aku bercakap. Boleh tak? Bolehkah Allah? Boleh tak Allah fa'arsil ila Harun? Boleh tak Allah utuskan? Boleh tak Allah kasih kawan aku? Maksudnya boleh tak Nabi Harun kasih kawan aku Allah? Okey, begitu. Nabi Harun ni adik-beradik dengan Nabi Musa. Jadi Nabi Musa dan Nabi Harun ni sama-sama menyampaikan dakwah kepada Fir'aun. Okey, Nabi Musa dikasih kawan oleh abangnya Harun. Jadi pergilah mereka berdua ni menyampaikan huda, menyampaikan petunjuk kepada Fir'aun. Tetapi ingat, Allah itu Al-Hadi. Allah itu Maha memberi petunjuk. Sekiranya Allah mencegah petunjuk itu daripada sampai kepada Fir'aun, nescaya petunjuk itu tidak akan sampai kepada Fir'aun. Sekiranya Allah berkehendak menyampaikan petunjuk kepada Fir'aun, nescaya Fir'aun akan mendapat petunjuk. Sebab Allah itu Al-Hadi. Allah itu Maha memberi petunjuk. Kalau Allah berkehendak memberikan petunjuknya kepada Fir'aun, nescaya akan Islamlah Fir'aun. Tetapi Allah itu Maha Al-Mani'. Allah itu berkuasa mencegah petunjuk daripada sampai kepada Fir'aun. Akhirnya Fir'aun mati dalam kekufuran. Akhirnya Fir'aun mati bukan dalam Islam. Akhirnya Fir'aun mati tenggelam di dalam lautan. Allah. Banyak ya kisah Nabi Musa dan Fir'aun.
rajin-rajinlah Google. Tapi jangan tersalah Google. Mau tanya Ustazah pun boleh PM personal lah. Seronok cerita ni, menarik. Sangat banyak cerita Nabi Musa yang Allah gambarkan dalam Al-Quran. Okay? Ustazah sendiri insyaAllah akan membuat master dalam takhasus ataupun yang menceritakan tentang Nabi Musa AS. Mohon doakan Ustazah ya, insyaAllah. Baiklah, sifat Allah yang seterusnya ataupun Asma'ul Husna Allah yang seterusnya ialah Al-Badi'. Nama-nama Allah yang indah-indah tu ialah Al-Badi'. Baik. Siapakah yang mencipta telefon? Alexander Graham Bell. Baik. Siapakah orang pertama yang mencipta lampu? Okey, kalau kamu Google, kamu akan dapat jawapan yang macam-macam. Dulu masa saya kecil-kecil, masa Ustazah umur kamu, kami semua diajar untuk mengetahui siapakah orang pertama yang cipta lampu, siapakah orang pertama yang mencipta teori fizik, siapakah orang pertama yang mencipta telefon, siapakah orang yang pertama yang mengelilingi dunia dengan kapal. Baik, jadi kami semua ditanya, diajar soalan itu dan kami semua tahu jawapannya. Cuma sayangnya kami diajar dengan perkara yang salah. Maksudnya kami diajar dengan perkara yang mana semuanya orang pertama yang cipta benda-benda tu semua adalah orang dari barat. Dari barat, orang putih lah maksudnya. Sedangkan sebenarnya sebelum orang putih tu semua, siapakah orang pertama yang mencipta kapal terbang? Oliver Wright dan Wright bersaudara tu. Orang adik-beradik tu mencipta kapal terbang. Orang pertama yang cipta kapal terbang. Sedangkan kemahiran tu asalnya sebenarnya ada pada orang Islam. Jadi, soalannya, siapakah yang mencipta segala sesuatu yang baharu? Siapakah Al-Badi'? Siapakah Al-Badi'? Siapakah Al-Badi'? Siapakah Al-Badi'? Allah lah yang Al-Badi'. Allah yang maha mencipta segala sesuatu yang baharu. Allah Al-Badi'. Allah Al-Badi'. Allah Al-Badi'. Allah Al-Badi'. Allah mencipta segala sesuatu yang baru. Allah mencipta segala sesuatu yang baru. Baik, Allah cipta apa? Allah cipta bumi. Sebelum ni mana ada bumi? Allah lah yang mencipta Pluto. Sebelum ni mana ada Pluto? Allah lah yang mencipta Marikh. Sebelum ni mana ada Marikh? Allah lah yang mencipta bintang. Sebelum ni mana ada bintang? Allah lah yang mencipta bulan. Sebelum ni mana ada bulan? Allah lah Al-Badi'. Allah lah pencipta benda yang baharu. Sebelum ini yang tidak pernah ada. Allah mencipta atau membuat sesuatu perkara yang baru tanpa memerlukan sebarang contoh atau model. Baik, kita mahu buat robot, kita mau cipta robot. Sebelum kita mau buat robot, kita mesti ada model ataupun contoh yang terdahulu sebelum mau buat robot. Kalau tiada contoh yang terdahulu, macam mana mungkin kita mau buat robot? Mesti kita tidak pandai. Tetapi Allah Al-Badi'. Allah mencipta apa pun yang Allah mahu tanpa perlu rujukan. Badi'us samawati wal ard
Wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allah jualah yang menciptakan langit dan bumi. Wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Kalau Allah berkehendak untuk menjadikan sesuatu, maka Allah hanya akan cakap kun fayakun. Maksudnya, jadilah engkau, fayakun. Maka jadilah benda yang Allah mau jadi tu. Okey, sampai sini kelas kita hari ini. Semoga bertemu lagi dalam kelas yang akan datang. Bye, bye, bye. Assalamualaikum.